CSR Kuala Lumpur, Singapura yang merupakan projek infrastruktur terbesar di Asia Tenggara. Menurut Duta Besar Jepun ke Malaysia, Makio Miyagawa, ia bakal memberi manfaat kepada syarikat serta vendor Malaysia dan Singapura, memandangkan ia melibatkan pemindahan kepakaran dan teknologi berdasarkan model sistem kereta api laju terkemuka Shinkansen. Selain menawarkan pakej pembiayaan komprehensif, Jepun komited melatih pegawai, pengendali dan jurutera kedua-dua negara. Bidaan untuk projek HSR itu dijangka dikeluarkan pertengahan tahun ini dan kontrak dijangka diberi akhir tahun. Apabila siap sepenuhnya menjelang 2026, HSR sepanjang 350 km itu dijangka mengurangkan masa perjalanan antara Kuala Lumpur dan Singapura kepada 90 minit. 22 Disember lalu, MyHSR Corp Malaysia dan HSR Private Limited Singapura mengumumkan mula menerima tawaran bagi pakej mereka bentuk, membina, membiayai, mengendali dan mengurus semua aset kereta api. Sebelum ini, Menteri Kewangan Kedua, Datuk Seri Johari Ghani berkata, HSR Kuala Lumpur Singapura itu bakal meliputi 8 stesen dengan anggaran kos pembinaan 50 hingga 60 bilion ringgit.